apa eh? Semua ni? Western. Ni western. Okay. Kalau set macam ni RM6. Dia boleh beli laut, boleh beli pasta. Kalau yang ni RM13, sama juga. Oh, RM13 tu ada ayam lah. Ada ayam je. Lepas tu yang ni, dengan mie bar ayam butter, RM10. Tapi kalau pasta sahaja RM7. Oh, tapi kalau nak mix pun boleh kan? Boleh. Custom sendiri pun boleh. Tak ada masalah. Ini ada pasta pun tak? Ini aglio, aglio spiral, aglio spiral, carbonara, okay. Bolognese dengan mac and cheese. Oh, mac and cheese. So yang ni meatball. Meatball eh. Ayam grill dengan ayam butter. Mash dengan coleslaw. Ini side dish punya. Kat mana ni kak? Dekat Shah Alam. So, meniaga sekitar Shah Alam pasar malam lah kan? Kalau Pak Shah Alam, sini saja. Oh, sini je? Kalau dekat tempat lain, dekat Bukit Buntung. Macam dekat jauh-jauh lah, Merantau lah. Asyik. So, nama kedai apa kak? Samia Kitchen. So, S-A-M-I-A, Samia Kitchen. Yes.